Apabila kita ingin merasakan diri berada dalam keadaan yang selamat, kita sangat mendambakan wujudnya pegawai yang beruniform biru tua itu berada di persekelilingan kita kerana ia memberikan suatu isyarat emotif bahawa kita berada dalam lingkungan yang dikawal sendiri oleh PDRM. Tetapi bila kita melihat pegawai-pegawai keselamatan, khususnya dalam konteks PDRM ini, ada persepsi yang sesetengahnya dipolitikkan dan melihat bagaimana institusi itu sebagai satu institusi yang seharusnya membina rasa selamat itu juga turut terpalit dengan pelbagai tuduhan antara yang akhir kita dengar tentang selective prosecution dan apabila dilantik seorang ketua polis negara yang baru saya melihat realiti ini semenjak 20 tahun yang lalu, kita sentiasa menantikan apakah isyarat yang bakal diberikan oleh Ketua Polis Negara yang baru itu. Dan mutakhir ini, apakala dilantik seorang lagi Ketua Polis Negara yang baru, selepas realiti beralihnya pentadbiran dari Barisan Nasional kepada Pekatan Harapan, kita menantikan apa isyarat besar, apakah naratif baru yang cuba dibawakan oleh sosok baru ini. Dan nyatanya, ia merupakan, kalau boleh saya anggap sebagai suatu isyarat yang anomali, yang janggal untuk kita dengar. Apakala beliau dengan begitu tegas sekali, bercakap tentang aspek integriti, bercakap tentang memberikan ancaman kepada tauke judi misalnya. Itu bukan satu mesej yang lumrah pernah kita dengar daripada seorang ketua polis negara. Justru pada malam ini kami bawakan sosok peribadinya sendiri iaitu yang dihormati Inspektor General Datuk Seri Abdul Hamid Bado, Ketua Polis Negara. Assalamualaikum Datuk Seri. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita boleh kira hari ini hari yang keberapa Datuk Seri? saya sebenarnya saya ikhlas saya pun hilang lost count eh? <laughs> ya <Yeah, yeah, yeah. laughs> dan itu tidak penting yang penting kesanggupan Datuk saya menganggap ini saya bersembang panjang dengan Datuk Seri sebelum ke udara tadi saya menganggap Datuk Seri menerima jawatan ini sebagai satu sentimen national service itu kita akan bicarakan seketika nanti dan Hafiz kita bersiap sedia dengan tautan di Facebook nanti Betul, Syed. 4 Mei 2019 seolah-olah satu episod baru untuk PDRM selepas adanya pelantikan seperti Syed katakan tadi. Dan pastinya selepas 9 Mei 2018 yang lalu, pastinya pelbagai kebobrokan pentadbiran dahulu telah dibongkarkan dan sebagainya tentunya memberi satu cabaran yang besar dan getir kepada PDRM kerana people are demanding for that people rakyat ingin mengetahui apakah hmm. episod uh, seterusnya bagaimana dan seperti biasa hari ini selain anda boleh saksikan kami di TV1 anda juga boleh saksikan secara lantong di saluran digital my freeview 123 dan kepada mereka yang uh, tidak berkesempatan di depan TV dan sebagainya anda boleh saksikan secara langsung dalam talian melalui Facebook live berita RTM dan seperti biasa juga anda boleh salurkan pelbagai persoalan pandangan dan juga kritikan sekalipun dan kami akan sampaikan terus kepada tetamu yang dihormati Datuk Seri Abu Bakar baik saya Ya, terima kasih. Hafiz, pastinya kita mengalu-alukan komentar diberikan di pautannya berita RTM Facebook kami manfaatkan pada malam ini dan nanti kita akan mulakan bicara ini dengan persoalan-persoalan yang ramai nanti nantikan tetapi telah pun disiapkan Hafiz dengan analisisnya kita ikuti bingkisan ini. Tiada siapa dapat menafikan kepentingan institusi polis dalam sesebuah negara. Ia bukan hanya menjadi agensi yang mengawal keselamatan negara, bahkan juga menjalankan tanggungjawab sosial untuk memahami keperluan semasa rakyat. Di Malaysia sahaja, pelbagai program mendekati rakyat telah dilakukan bagi memahamkan rakyat tentang peri pentingnya kerjasama erat antara rakyat, polis dan orang ramai aspek keselamatan tidak harus diserahkan secara bulat-bulat kepada pihak polis. Kerana akhirnya, rakyat juga yang akan menjadi mata dan telinga kepada setiap perkara yang berlaku di sekeliling mereka. Pada aspek yang lebih rinci, kita dapat melihat bagaimana PDRM memberikan input strategik kepada kerajaan dalam mengolah mobiliti rakyat kepada setiap perkara yang berlaku pada hari ini. Ini kerana PDRM mencerap segenap peristiwa yang berlaku dalam negara melalui sistem kerjanya yang menerima pelbagai bentuk laporan di setiap pelosok negeri. Justru, elemen intelijensia dan risikan menjadi elemen penting dalam mengekang setiap perkara dan anasir yang bersifat sensitif. Namun, apabila imej polis sudah mula dipersoalkan, ia membangkitkan satu persepsi yang sukar untuk dibendung. Walaupun ia disebabkan oleh nilai titik, namun usaha untuk memulih imej institusi sebelahnya tentulah berdepan dengan pelbagai cabaran yang besar. Ditambah pula dengan pelbagai kes yang melibatkan integriti pegawai dan anggota. Malah dipolitikkan pula demi kepentingan sempit parti-parti yang ingin meraih sokongan. PDRM hari ini berdepan dengan realiti yang mencabar. IPCMC merupakan antara elemen yang sangat transformasional dalam memperkasakan PDRM. Ia dianggap sebuah institusi yang merupakan timbang tara dan semak imbang kepada kuasa penguatkuasaan yang dimiliki polis hari ini isu integriti begitu penting diimbangkan dengan kebajikan anggota. Justru Ketua Polis Negara telah mempertegas isu ini pada peringkat awal pelantikan beliau. Dan persoalannya kini menyusul adalah bagaimana pula dengan emolumen, kebajikan serta hak asasi anggota dan pegawai. Apakah jaminan sebuah usaha pemerkasaan yang seimbang dapat dilakukan di bawah pentadbiran Pakatan Harapan hari ini? Segala persoalan bakal dirungkaikan pada malam ini. Saksikan saya. saya Said Munawar dan Ketua Polis Negara eksklusif di Bicara Politik Ekonomi. Ya, uh, 55 minit berbaki bersama Datuk Seri Abdul Hamid Badu, Ketua Polis Negara telah pun diperkenalkan dan bingkisannya disediakan oleh uh, Hafiz tadi. Terima kasih Hafiz. Uh, Datuk Seri, saya kira sekitar 2 bulan setengah sekitar begitu. Kalau ada satu perkataan yang menggambarkan bagaimana uh, perasaan Datuk Seri kini selepas di menggalas tanggungjawab sebagai Ketua Polis Negara, apa satu perkataan itu? Syukur. Syukur, Alhamdulillah. Jadi kita bermula dengan nota yang betul Datuk Seri. Ini menariknya kerana saya melihat uh, komentar khalayak, ya, apabila diumumkan uh, akan adanya pertukaran, perjawatan baru untuk Ketua Polis Negara, pelbagai sisi akan diberikan sorotan tentang kepribadian Datuk Seri. Dan isu yang selalu dikaitkan apabila namanya adalah Datuk Seri Abdul Hamid Badur integriti. Mungkin kita boleh mula-mula di situ. Mengapa itu agaknya sisi yang selalu dilihat dalam konteks sosok kepribadian, Seri? Sri? Oh, sukar juga bagi saya <laughs> nak menjawab. <laughs> uh, jadi uh, perkataan integriti itu uh, uh, bukan saja menjadi sesuatu yang saya sebut-sebutkan uh, tanpa isi. Hmm. Uh, memang sejak daripada mula lagi uh, di pusat latihan polisnya. Uh, memang uh, Dah ada dia dalam uh, diri itu sendiri uh, hmm. terpahat uh, satu satu apa ni uh, semangat uh, untuk uh, saya memberikan perhatian hmm. uh, sebagai seorang pegawai polis hmm. uh, dengan uh, penuh uh, integriti. Hmm. Uh, memang sifat-sifat tersebut telah tertanam uh, sejak hmm. daripada bangku sekolah. Hmm. Lepas itu daripada Uh, dendangan ke telinga saya oleh arwah ibu saya hmm. dan uh, arwah bapa saya lah yang uh, juga seorang anggota polis ketika itu uh, dalam uh, kegetiran hidup sebagai uh, uh, anak kepada seorang uh, constable polis uh, arwah bapa saya sering uh, uh, mengulangi uh, Pesan. Pesanan lah sentiasa hmm. kerap berpesan kepada saya supaya walau bagaimana susah pun sekali hmm. cuba uh, tegakkan sifat-sifat uh, amanah tersebut. Itulah yang selalu didendangkan. Hmm. Jadi apabila masuk ke pusat latihan polis tersebut dengan uh, bimbingan daripada guru kawat dan juga instruktur-instruktor yang ada di pusat latihan polis tersebut. Hmm. Jadi semangat tersebut jadi semakin kental lah dalam diri. Itu. Ya. Datuk Sri mengatakan bahawa perasaannya kini adalah syukur. ya. Dan sewaktu dilantik itu, Datuk Sri juga pernah di beberapa pertemuan menyatakan bahawa kelebihan Datuk Seri adalah kerana telah pun pencin, berada di luar perkhidmatan dan kini diberikan dengan tanggungjawab yang sebesar ini. Ya. Mengapa itu menjadi kelebihan kini ya. apabila menjadi Ketua Polis Negara? <tuh> Selepas saya mengambil membuat keputusan untuk bersara awal, dan saya tidak lagi mahu mandang ke belakang. Saya sudah nekat untuk saya bersara untuk seterusnya untuk apa dah? Untuk sisa hidup sebelum kematian ya. Hmm. tidak terfikir di hati saya suatu hari nanti saya akan kembali diberikan kepercayaan dan amanah untuk kembali sebagai ketua polis negara. Hmm. Um saya hidup bersama dengan masyarakat di kampung dan juga di pekan ya, bercampur dengan mereka. Hmm dalam urusan saya apa, menjalankan perusahaan perkebunan, hmm. bercucu, bertanam sayur ya, secara uh, komersial, jadi berinteraksi dengan mereka, hmm. baik uh, di majlis-majlis perkahwinan, hmm. di masjid, hmm. tadi. jadi uh, banyak uh, saya dapat uh, feedback perkara-perkara uh, hmm. yang disentuhkan, uh, yang disentuh dibawakan oleh mereka untuk perbincangan. Uh, menyentuh tentang soal uh, beberapa kepincangan yang berada di dalam uh, yang berlaku di dalam PDRM. Mm -hmm. Jadi saya rasa bersyukur saya dapat mendengar sendiri mm -hmm. ya, mendengar sendiri daripada uh, mulut mereka. Mm -hmm. Jadi uh, itulah apabila saya kembali sebagai Ketua Polis Negara sudah ada di dalam diri saya mm -hmm. eh, satu ilmu ya, eh, mm -hmm. satu pengalaman mm -hmm. uh, dan uh, bertitik tolak daripada situ memudahkan lagi hmm. uh, usaha saya untuk nak apa ni menjalankan amanah dan tanggungjawab sebagai ketua polis negara. Hmm. Izinkan saya untuk explore secara sedikit lebih uh, rinci dalam aspek ini tapi Hafiz, ya kalau rajin kita boleh tengok di YouTube. Saya suka ada satu uh, temu bual itu uh, antara tajuknya saya ingat saya dia kata kalau dia tahu uh, saya bakal jadi ketua polis negara dia takkan pau saya. Itulah ada itu saya <laughs> sangat popular saya tengok itu ada di YouTube jadi penonton boleh berkongsi itu. Cuma apabila Datuk Seri menyatakan sedemikian ya uh, saya melihat banyak uh, pendekatan PDRM sebelum ini cuba untuk melakukan Kan, ...libat-urus, engagement dengan masyarakat untuk memahami keperluan. Tetapi kelihatannya tadi Datuk Seri menganggap bahawa apabila berada... ...di luar perkhidmatan baru memahami realiti masyarakat dan persepsi itu. Sedangkan ada keinginan ataupun seharusnya PDRM itu sebagai sebuah institusi... ...memahami realiti dan kritik itu. Mengapa kelihatannya seperti komen... ...dan kritik ini terhijab daripada sensitiviti PDRM? Apa yang insulate institusi ini daripada mendengar... Uh, kritik seperti mana yang Datuk Seri gambarkan itu tadi? Yang uh, saya boleh uh, ulas ialah tentang uh, satu sikap uh, uh, tidak mahu mengakui uh, kita terperangkap dalam satu sindrom penafian kita tidak boleh apa ni? Kita tidak mahu mendengar uh, sebab uh, mungkin ya, mungkin kita rasa ada satu sifat sombong dalam diri ya bahawa apabila kita memakai baju uniform biru ini dan kita diberikan kuasa yang sebegitu besar ya begitu hmm. luas sekali kita ada sifat-sifat sombong pada diri kita yang kita tidak boleh dikritik. Hmm. Maknanya apa yang kita buat tu terima sajalah. Hmm. Jadi itu sesuatu yang tidak betul. Hmm. Jadi bertepatan dengan tema Hari Polis yang baru ni yang yang juga tema yang sama pada tahun yang sebelumnya iaitu polis dan masyarakat berpisah tiada. Ya. So sepatutnya kita sebagai pegawai dan uh, anggota di dalam PDRM tu kita terima hakikat bahawa uh -huh. memang kita sebahagian daripada masyarakat ya. Kita diberikan tanggungjawab dan amanah untuk berkhidmat demi kepentingan masyarakat. Ya. Jadi kalau kita terima kritikan apa tu Hmm. kita mesti bersangka baik bahawa itu kritikan yang ikhlas daripada rakyat. Mhm. So selagi lagi kuat kritikan, lagi banyak kritikan tersebut, so sepatutnya kita sedar bahawa hmm. sesuatu tidak betul dengan uh, perjalanan uh, pasukan ini tadi. Yeah. So sepatutnya kita ambil langkahan hmm. untuk memperbaiki hmm. yang betul. betulkan. Mhm. Datuk so, hmm. cuba mengamati uh, sikap uh, psiki, uh, psikologi, yeah, mungkin juga falsafah kalau kita nak nampakkan apapun. Uh, temubual temu bual Datuk Seri sebelum daripada sesi kita pada malam ini dan saya tertarik dengan satu temu bual yang mana Datuk Seri memberikan ancaman yang besar kepada pesalah laku disebut di situ soal tauke judi soal tansri ini satu pada hemat saya ada satu mesej yang langka tidak selalunya datang daripada ketua polis negara dalam tempoh-tempoh awal perjawatannya itu um, mengapa dan datuk seri memberikan gambaran ada yang mengatakan oh ini satu statement yang berani uh, ada yang memberikan gambaran bahawa ini lembaran baru bagi PDRM hmm. saya cuba nak memahami ini apa yang cuba datuk seri bawakan dengan semangat yang sebegitu rupa untuk membetulkan hmm. kalau berlaku pun herotan di dalam nilai-nilai yang harus dianuti oleh PDRM? Ya. Saya sedar, saya sendiri sedar, secara ikhlas yang saya sedar bahawa berlaku keruntuhan disiplin di dalam pasukan disebabkan oleh kurangnya uh, kawalan ke atas uh, perilaku anggota uh, dan uh, kurangnya kawalan uh, di atas kegiatan-kegiatan uh, yang menyalahi undang-undang seperti judi yang haram ni tadi ya maksiat dadah So saya dapati seolah-olah uh, perkara ini tidak diambil berat, hmm. tidak diambil berat. Jadi aduan orang ramai sebegitu banyak, seolah-olah polis ini tidak sensitif. Hmm. Uh, memang dari satu sudut memang ada alasan-alasan uh, yang mengapa ia jadi begitu. Tetapi uh, masyarakat uh, melihat itu satu kegagalan yang amat nyata sekali hmm. uh, bagaimana premis-premis judi ini boleh beroperasi. Ya? Hmm bersebelahan dengan masjid. Mhm. Mm bersebelahan bersebelahan dengan tidak jauh daripada balai, balai polis, polis misalnya. Mm. Jadi di situ sudah uh, masyarakat sudah dapat masyarakat bijak sekarang yeah, ini, yeah. Dia dia dapat nilai. melihatnya, mm. dapat melihatnya. Apa dah jadi dengan pasukan ni? Mm. Perkara yang begitu jelas sekali uh, kesalahan yang begitu jelas sekali berlaku. Mm. Seolah-olah dibiarkan. Yeah. Jadi itulah masalahnya. Jadi uh, saya lihat uh, kegiatan uh, judi ini telah Uh, menular masuk ya. uh, pengaruh toke-toke uh, judi ini uh, uh, menular masuk ke dalam pasukan ya. uh -huh. merasuahkan pegawai-pegawai uh -huh. tak kiralah pegawai tinggi ke pegawai uh -huh. rendah ke uh -huh. uh, ramai yang terperangkap okay. dengan gejala ini tadi uh -huh. mengambil duit rasuah dari toke-toke judi itu selepas itu uh, tidak mengambil tindakan uh -huh. untuk menyekatnya yeah. jadi yang menjadi mangsa ialah masyarakat ya. okay anak-anak muda belasan tahun. Jadi timbul satu perasaan marah daripada masyarakat. Hmm. Dan saya ketika itu berkhidmat uh, di dalam Chonghas. Hmm. Uh, saya dapat uh, mengutip reaksi ini tadi hmm. daripada. Dan perkara ini telah kita sampaikan hmm. dalam masyarakat tertinggi ya apa tetapi uh, saya lihat tidak ada sesuatu yang konkret yang betul-betul uh, konkret uh, dilaksanakan hmm. untuk hmm. nak Uh, apa ni membanteras uh, judi ni. Yeah. Jadi apabila saya uh, diberikan uh, tanggungjawab uh, sebagai ketua polis negara uh, inilah yang uh, saya uh, utamakan dahulu ya. mm -hmm. supaya <coughs> uh, amalan rasuah ya pegawai, -pegawai uh, saya ini tadi dapat dihentikan. Mm. Dan uh, saya memberikan arahan yang tegas supaya yeah. semua premis-premis judi ini mesti ditutup ya. Mm dan sekiranya apa sekiranya masih berdekil, tindakan diambil ya. untuk menangkapnya bukan ya. saja kepada mereka yang berjudi tersebut ya. tetapi juga kepada operator-operatornya ya. itulah ya. saya serius dalam kata ni ya. sebab uh, saya anggap judi itu adalah ibu kepada uh, banyak perlakuan-perlakuan uh, jenayah lain lain ya, ya. Hafiz mengangguk-angguk nak tanya soalan tapi saya nak sambung satu lagi soalan. Saya minta izin untuk panjangkan sedikit dalam elemen ini kerana saya mendapati Datuk Seri ya, uh, sikap PDRM sebagai sebuah institusi sebelum ini, sebelum Datuk Seri mungkin um, apabila timbulnya isu berkait tentang integriti, uh, keruntuhan nilai di kalangan anggota dan pegawai, kelihatannya PDRM sebagai sebuah institusi agak defensif. Tidak, de mungkin dengan alasan untuk tidak, tidak mahu menjatuhkan moral anggota dan pegawai. Tetapi yeah. Datuk Sri mengambil satu pendekatan yang 180 darjah berbeza. Hmm. Uh, jadi apa hikmahnya di sini? Apakala penafian itu su sudah tidak lagi menjadi sindrom kepada PDRM. Apa yang diharapkan dengan sikap terbuka ingin mendengar kritik ini kepada PDRM ini? Saya uh, saya percaya ya apabila untuk menyelesaikan apa-apa juga masalah ya. Uh, yang penting sekali yang pertama sekali kita mesti mengakui bahawa kita ada masalah. Hmm. So selepas kita akui ya dan barulah kita boleh mengambil langkahan untuk nak menyelesaikan mengatasinya. Tetapi selagi kita mempunyai sifat-sifat denial syndrome ni tadi, hmm. sifat penafian ni tadi, masalah tu tidak akan dapat dia apa. So kesedaran itu mesti timbul dari diri kita sendiri. Ya. So saya menyerulah kepada anak buah saya, jangan sekali-kali berasa malu. Hmm. Ya. Berasa malu bahawa apa yang saya dedahkan kepada umum ini seolah-olah apa ini membuka pekung di dada. membuka pekung di dada ya. sebenarnya kita kena terima hakikat ya untuk menyelesaikan sesuatu masalah itu kita mesti dengan penuh ikhlas kesedaran diri kita sendiri ya. mengakui bahawa memang masalah itu wujud ya. selepas kita mengakui menerima hakikat tersebut barulah kita boleh aa, mengambil tindakan langkahan itu aa, seterusnya dapat dilaksanakan dengan dengan jayalah lah. Ya. Datuk bagi pihak rakyat saya kira ramai kalau tidak pun kesemuanya merasa bangga dengan kesediaan itu. Saya kira. Terima kasih. Ya, saya terima habis. Terima. Herotan ataupun saya samakan dengan persepsi rakyat hmm. hari ini dan soalan di Facebook yang kami terima hari ini rata-ratanya bermula dengan berkaitan dengan integriti hmm. dan Datuk Seri sendiri selepas pelantikan beliau banyak bercakap dan memperjuangkan komitmen untuk memberangi uh, masalah rasuah ataupun integriti dalam kalangan uh, anggota dan juga pegawai. Dan hmm. soalannya di sini daripada Rex, persepsi yang telah diterbina sejak sekian lama itu susah hmm. untuk kita betulkan dia. seperti dalam analisis yang saya katakan awal tadi. Hmm. Bagaimanakah PDRM menggerakkan atau mari kita lihat bagaimana PDRM untuk membetulkan tanggapan dan juga persepsi ini. Okey, kami yakni Said dan juga Hafiz menemani Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Bado bersama pada malam ini kita ada sekitar 20 35 minit berbaki bercakap tentang uh, hakikat status quo Ketua Polis Negara ini. Peringkat awal tadi kita banyak bercakap soal tentang pelantikan, mm -hmm. tentang sosoknya sini. Tuan punya batang tubuh sendiri. Hafiz apa soalannya tadi daripada Rex? Ya, kita ulang soalan semua. yang digantungkan daripada Rex hmm. yang membanjiri Facebook rata-ratanya berkaitan dengan integriti dan sebelum saya tanya soalan Datuk Seri telah pun keluarkan Kenyataan mana-mana hmm. anggota yang terlibat dengan judi, melindungi perjudian dan sebagainya akan terus digantung kerja atau ambil tindakan yang tegas dan soalannya berkaitan dengan itu, pergerakan ataupun apa PDRM telah lakukan untuk membuktikan balik dan mengembalikan balik persepsi rakyat terhadap PDRM, bina memulihkan imej dan persepsi rakyat yang sudah tertanam sejak lama ini. Dato Sri. Saya rasa amat bersyukur lah sejak uh, sejak kenyataan saya itu dikeluarkan. Uh, Pegawai dan anggota di bawah nampak jelas akur dengan perintah tersebut. Dan berpuluh-puluh operasi, beratus operasi, beratus-ratus operasi dijalankan oleh mereka di bawah. Hmm. Operasi untuk membanteras judi, operasi untuk membanteras kegiatan maksiatnya tadi. Dan juga dadah telah dia berjaya mereka laksanakan dan ribuan tangkapan. Uh, ratusan juta nilai dadah yang berjaya dirampas, hmm. uh, penutupan premis-premis judi ini. Hmm. Saya bersyukur uh, nampak bahawa uh, teguran saya, arahan saya itu dipatuhi hmm. uh, oleh anak buah saya di bawah. Hmm. Uh, saya yakin, saya amat optimistik bahawa uh, tindakan uh, mereka ini akan berterusan, hmm. eh, akan berterusan sehingga uh, ke satu tahap di mana uh, akan wujud. Uh, uh, sifar judi. Mm -mm. Uh, yang selama ini memang menghantui masyarakat hmm. nah, hmm. saya yakin Dato' Sri izinkan saya nanti kalau statistik dan data ini selepas mungkin tempoh tertentu dikongsikan semula dengan rakyat ya. dalam mungkin rancangan kami ataupun di RTM kerana kita nak menunjukkan kesan daripada ketegasan ya. Datuk Sri itu terhadap ya. apa yang berlaku ya. dalam realiti kerana ini juga saya kira satu kaedah untuk kita membantu membina persepsi baru, Kera. hasil daripada tindakan-tindakan baru oleh PDRM ini. Habis ada soalan lagi ke yang di sini kita kongsi buat masa ini? Ya yep. ketika ini masih ada uh, masih lagi berkaitan dengan okay. integriti dan juga ada juga berkaitan kebajikan tapi itu kita kita gantung dahulu. Baik. Kerana itu yang kita ingin <coughs> pergi selepas ini Datuk Seri ya. Uh, kita tidak dapat menafikan bahawa kita tidak boleh bergantung dengan kapasiti sedia ada. Banyak elemen yang sudah dibicarakan termasuklah soal kebajikan anggota dan juga pegawai. Dalam hal ini kita ingin melihat PDRM itu mula berdiri sebagai sebuah agensi kepolisan moden dan bercakap moden ni ya. memerlukan pelaburan ya. dalam kedudukan ekonomi masa ini. Istilah ya. melabur <laughs> ini mungkin satu perkara yang harus kita perdebatkan dengan lebih banyak. Apa keutamaannya bila kita ingin memperkasa PDRM dalam realiti yang kita hadapi buat masa ini? Ya. Saya uh, sentiasa mengambil pendekatan bersangka baik. Eh, bersangka baik. Uh, saya mahu ah uh, bahawa apa ni anak buah saya ya, PDRM ni uh, dapat mengembalikan Integriti yang tadi, ya. integriti ini akan sekaligus akan dapat apa ni kita melaksanakan tugas dengan penuh amanah, dan memuaskan hati masyarakat, Menjamin keselamatan, keharmonian kaum itu penting yang pertama sekali. Yang kedua selepas kita ikhlas menunjukkan kepada kerajaan tentang keupayaan kita yang sebenarnya di sebalik banyak kekurangan dari sudut kelengkapan ya di sebalik apa ni apa ni kebajikan ya saya berharap ini akan membuka mata kerajaan bahawa di sebalik kekangan-kekangan ini kami ikhlas untuk melaksanakan tanggungjawab kami dengan penuh integriti jadi so, saya sentiasa bersangka baik mm -hmm. kita tunjukkan dulu kepada kerajaan okay. siapa sebenar kita mm -hmm. kita mampu melaksanakan tugas kita dengan baik mm -hmm. selepas so, itu kerajaan akan membalasnya balik mm -hmm. So banyak perkara di dalam apa ni, soal gaji saya faham mm -hmm. tentang kekangan kewangan yang dihadapi oleh kerajaan sekarang mm -hmm. saya tidak boleh menuntut yang lebih-lebih mm -hmm. uh, tetapi yang berpada-padalah mm -hmm. apabila saya memohon uh, jasa baik kerajaan untuk memahami mm -hmm. tentang... Uh, Uh, kehidupan kepriitan uh, kehidupan uh, anak buah saya di bawah ni tadi uh, khususnya mereka yang berpangkat rendah ni tadi ya menghadapi uh, kos kehidupan yang tinggi hidup di bandar mereka tidak diberikan uh, kemudahan perumahan polis terpaksa menyewa di luar ya so jadi saya tidak mengharapkan kerajaan memberikan sesuatu yang luar biasa lah, ya? ya yang patut ya, ya? yang patut ya. Uh, setimpal dengan uh, apa ni tadi uh, apa ni uh, sumbangan yang kami berikan Elang uh -huh. perumahan misalnya dapat dinaikkan ya, ya. tidak ada lagi uh, sewa rumah di uh -huh. kawasan berhampiran dengan balai 300.5 30 ke 330 ringgit tidak ada lagi uh -huh. so bila bilik pun dah harga 5600 sekarang ni ya, ya. jadi anak buah saya di bawah ni masih lagi menerima hmm. apa ni jadi kalau kerajaan tidak dapat menaikkan gaji disebabkan mungkin dia akan menyebabkan ripple effect ya hmm. lain-lain agensi pun akan uh, turut yeah. saya memohon kepada kerajaan hmm. supaya memahami naikkan elaun kami ini hmm. elaun anak buah saya di bawah ni hmm. dan uh, kesimpitan uh, yang mereka alami untuk uh, pengangkutan daripada rumah sewa ...ke balai, eh, tempat mereka bekerja, mm. mesti diambil kira. Ya. Yeah. Dan dalam pada itu juga, uh, berlaku sejak sekian lama, mm. ya, uh, tidak kesimbangan... ...dalam uh, belanjawan yang dikeluarkan oleh kerajaan yeah. untuk maintenance. Yeah. Uh, Membaik pulih mm -mm. Uh, perumahan polis ni balai-balai polis, lepas tu kenderaan yang dibekalkan kepada kami yang sudah pun yeah. beyond economic repair pun dah dah, dah sepatutnya dilupuskan <laughs> masih lagi okay. digunakan oleh anak buah saya <laughs> dan baru-baru uh, ni saya ada membuat lawatan ke uh, uh, Bethlehem 4 uh, di Semenyih ya okay. uh, saya telah diberikan uh, apa punilah ditunjukkan bagaimana keadaan amat Personal Career kita tu APC V150 dan juga Sholan ataupun Senki yang digunakan waktu zaman menentang komunis dulu dah berusia 40 tahun ya dan di dalamnya keadaan yang begitu daif sekali di dalam kenderaan tersebut yang amat penting sekarang ni untuk membolehkan anak buah saya melaksanakan tugas mengawal sempadan misalnya dan juga mengawal perairan pantai Timur Sabah kami memerlukan kelengkapan yang sebegini jadi saya harap selepas ini nanti kerajaan dapatlah memberikan belanjawan yang lebih untuk kami memperolehi dan YB Menteri pun Uh, amat sensitif dengan perkara ya. ini dan ya. beliau pun telah berjanji, berjanji ya. untuk uh, memberikan ya. keutamaan kepada permohonan permintaan kami. Ya Hafiz, ya, kalau kita boleh empati, itu realitinya juga soal kebajikan. Ini nanti akan terkait dengan IPCMC kita akan pergi kepada situ. Uh -huh. uh, bila bercakap soal memodernkan Indonesia, ada dua sisi pada hemat saya yang boleh kita lihat. Seperkara lah soal uh, jumlah anggota dan juga pegawai buat masa ini. Dengan nisbah sekitar 1 uh, kepada 500 sekitar itu, ya. Uh, kita digambarkan lebih baik daripada kebanyakan negara ASEAN yang betul, lain. Betul betul. Uh, namun apakah itu memadai dalam konteks keperluan semasa? Saya nak menampak pandangan Datuk Seri dulu. Saya saya itu. rasa dengan keanggotaan yang begitu ramai, hmm. ya. saya saya rasa mencukupi hmm. buat masa ini. Mencukupi. Ya. Saya tidak akan mendesak kerajaan untuk menambah Tambah. keanggotaan. Hmm. Apa yang perlu uh, saya buat ialah untuk membuat sedikit uh, perubahan, hmm. rombakan ya, okay. uh, untuk uh, menukar, memindahkan Uh, unit ataupun bahagian-bahagian uh, yang uh, di mana cabarannya sudah berkurangan hmm. memindahkan kepada. Uh, unit ataupun bahagian-bahagian uh, yang sekarang yeah. menghadapi cabaran yang baru mm -hmm. kami buat uh, dalam itu uh, internal uh, ni, Re ya? Ya, hmm. betul. Dan ini menariknya kerana sebelum ini juga ada polemik dan perdebatannya soal uh, reshuffling ini penyusunan semula ini kerana ter kesudah, realiti sudah berubah, banyak jabatan-jabatan unit-unit yang ada itu mungkin bertindan fungsi, apakah itu juga sedang dilihat buat masa ini? Ya, begitu juga hmm. saya sentiasa sensitif dengan uh, kerajaan ya komen-komen uh, daripada kajian uh, melihat uh, betapa fungsi-fungsi uh, di dalam apa ni beberapa jabatan dalam pasukan polis ini hmm. tadi bertindakan apa semua tu hmm. saya amat sensitif kepada hmm. saya. saya akan buat adjustment yang yang okay. yang sewajarnya lah. okey itu kita akan lihat dari semasa hmm. ke semasa Hafiz kita berikan tumpuan apa yang ditanyakan Ayah. di Facebook ramai yang bertanya tentang PDRM perlu bebas daripada politik dan kita okay. tidak dapat nafikan PDRM memang bergerak rapat dengan kerajaan dan persoalan yang menarik perhatian saya adalah adakah patut ataupun perlunya wujud satu kementerian sendiri iaitu kementerian kepolisan instead of ataupun walaupun berada di bawah kementerian dalam negeri itu sendiri adakah hmm. uh, wujud keperluan dan adakah itu satu yang mendesak hmm. untuk PDRM khususnya? buat masa ini, alhamdulillah uh, saya tidak mendapat apa-apa tekanan daripada uh, politik dari sudut hmm. politik saya hmm. tidak mendapat apa-apa uh, apa ni tekanan, ya, tekanan. ataupun ya. permintaan luar biasa misalnya hmm. kan uh, untuk saya melaksanakan uh, tugas saya saya diberikan kebebasan yang seluas-luasnya hmm. oleh uh, menteri ya, ya dan juga pegawai-pegawai uh, di kementerian dalam negeri hmm. so saya tidak menghadapi apa-apa tekanan dari sudut dengan mewujudkan katakan uh, satu kementerian baru uh, menteri uh, kementerian kepolisan misalnya. Mm -hmm. So itu tidak menjamin kita akan bebas, bebas daripada yeah. politik. Mm -hmm. Yang pentingnya saya sebagai ketua universiti negara, mm -hmm. saya sedar tentang mm -hmm. buruknya ya apabila polis Diraja Malaysia ini mm -hmm. di diperguna, diperalatkan mm -hmm. untuk kepentingan politik sesuatu inilah parti mm -hmm. politik itu. Uh, saya sedar jadi hmm. saya akan mengambil langkahan yang sebahagian untuk mengelakkan itu yeah. tapi buat masa ini belum ada lagi okay. tidak ada lagi tekanan yeah. yang saya hadapi Alhamdulillah yeah. Datuk Syi saya nak kaitkan apa yang ditanyakan di Facebook itu tentang uh, membebaskan kerana itu persepsinya kita yeah. tak boleh memanfaatkan yeah. yeah. mengaitkan bahawa selective prosecution uh, digambarkan bahawa oleh kerana polis itu di bawah kawalan KDN maka ia bertujuan untuk to protect the party that governs. Itu gambarannya. Dan ditunjuk pula mutakhir ini tentang kes-kes di mutakhir ini kita lihat bagaimana isu video pengakuan ya digambarkan bahawa sebenarnya polis PDRM hari ini berdasarkan di bawah pengaruh dan tekanan politik maka tidak melakukan siasatan terhadap anggota kabinet tertentu. Bagaimana? Ada menjelaskan. Uh, Terima kasih Tuan Syed uh, Saya memang uh, sedar tentang uh, uh, tekanan uh, daripada pihak media misalnya. Ya mungkin mereka bertindak atas permintaan sesuatu pihak ya supaya saya tampil ke hadapan saya membuat pendedahan-pendedahan tertentu berhubung dengan contoh yang tuan Said bagi tadi ya tentang kes video ni tadi yang melibatkan apa ni individu tertentu ni saya sebenarnya saya tidak diberikan kuasa oleh undang-undang untuk berbuat demikian contohnya sekiranya saya tampil ke hadapan membuat pendedahan pengumuman bahawa ya pihak polis Mengesahkan ini, mengesahkan itu. Hmm. Itu bukan di dalam tanggungjawab uh, PDRM. Hmm. Dia ada sistem uh, ya, uh, tindakan... Uh, standard operating procedure dalam kita mm -hmm. menjalankan siasatan. Mm -hmm. Jadi untuk membuktikan kesahihan video tersebut, mm -hmm. siapakah pelaku-pelakunya, mm -hmm. itu memang bukan kuasa saya. Ya? Mm -hmm. So kita hantar kepada cyber security ya? yeah. misalnya video tersebut untuk mengesahkan adakah video tersebut tulen mm -hmm. dan boleh tak pihak uh, cyber security mengesahkan siapa di dalam itu. Mm -hmm. Dan jawapan yang kami terima sebaliknya. Mm -hmm. Mereka kata tulen tetapi mm -hmm. mereka tidak dapat mengesahkan 100% siapa siapa pelaku-pelaku di dalam tu uh -huh. dan saya sebagai ketua polis negara uh -huh. saya tidak boleh memandai-mandai yang keluar dari situ. Uh -huh. perkara tersebut akan menjadi subjek dalam perbicaraan sekiranya uh -huh. ia dibawa ke muka pengadilan-pengadilan. Uh -huh. Jadi saya harap orang ramai khususnya uh -huh. faham tentang kekangan dari sudah tanggungjawab saya sebagai ketua polis negara. Sebab-sebab hmm. itu saya kata, kes ini bukan sesenang itu untuk diselesaikan dalam tempoh seminggu, dua minggu, tiga minggu. Hmm. Ada yang mendesakkan, mendesak saya supaya memberikan. Ada time frame tak, Datuk Seri <laughs> Di mana kes Bila ini boleh, boleh diselesaikan? Ya. Bukan saya menentukan. Hmm. Sebab dua minggu sebelum ini mereka ada bertanya soalan itu hmm. saya menyebut, saya menjawab siasatan sedang aktif dijalankan. Dan selepas itu ada beberapa tangkapan hmm. yang, yang yeah. dilakukan. Kita lihat laporan so, dia. So ada ada beberapa sudut dari sudut kes ini yang pihak hmm. polis terpaksa ambil. Hmm. Dari sudut pelakuan lucah, hmm. lagi satu siapakah yang berniat untuk nak apa? Sekiranya perlakuan itu tidak benar hmm. mungkin video itu sebab satu fake video yang hmm. telah didoktor hmm. untuk dijadikan itu hmm. dan pihak yang menyebarkannya tadi hmm. kena diambil tindakan ya. so saya kena mengambil penderian macam itu hmm. selagi dia belum bersalah ya hmm. dia dapat, tidak didapati bersalah saya tak boleh ambil pendirian uh, subjudis atau prejudis ya hmm. Untuk membuat pengumuman ini, pengumuman itu, mm -hmm. so saya harap orang ramai uh, faham, ya, tentang mm -hmm. itu dan uh, tidak sekali-sekali uh, pihak polis mm -hmm. uh, mengambil penderian untuk melindungi kepentingan sesiapa tidak mm -hmm. tunggulah, tunggulah mm -hmm. ya. yeah. selepas itu nanti bila kertas kesihatan ini telah dilengkapkan, mm -hmm. ia akan diangkatkan kepada uh, Peguam negara okay. untuk keputusannya. Mm -hmm. Masanya akan tiba. Akan tiba. Kita akan tunggu ya. saja. Jadi Hafiz, kita sebelum Baik. kita berjeda, mungkin ada pautannya. Tadi Said dan juga Datuk Sri bercakap tentang kebajikan dan Datuk telah pun uh, perjelaskan tentang kenaikan gaji dan sebagainya. Dan kalau dalam pendidika, uh, sektor pendidikan, kita ada dengar isu Cikgu Dukelara. Tapi dalam PDRM, ada soalan daripada Velton berkatakan bahawa wujudkan banyak perjawatan di Sabah dan tukarkan anggota yang berjauhan dengan pasangan. Itu suami ataupun isteri. Ya. Itu soalan yang diharapkan supaya kita dia bertanya dia kepada itu. Datuk Sri <laughs> daripada Velton. Dan soalan itu akan ditangani oleh Ketua Polis Negara Ya bersama Menemani Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Bado uh, Soalan yang ditanyakan Oleh Hafiz tadi Oleh uh, netizen Di Facebook Berkait tentang kebajikan Anggota Kita ya. ulang semula soalannya Hafiz Anggota yang berjauhan Dengan pasangan Suami ataupun isteri Dan selepas saja Saya bertanya Dan kita berehat tadi Banyak pujian kepada Ketua keputri negara sendiri berkenaan dengan pelantikan baru ini antaranya yang saya boleh kongsikan kepada anda semua antaranya penangkapan pelbagai kes yang tular ke belakang ini dalam kurang lebih 24 jam sahaja hmm. uh, penjenayah dapat ditangkap dan berbalik -balik kepada soalan tadi berkenaan hmm. daripada Velton ini wujudkan banyak perjawatan di Sabah supaya dan juga tidak berjauhan uh, anggota hmm. yang berjauhan bersama dengan pasangan mereka ini saya fikir satu isu juga hmm. selain daripada sektor pendidikan tadi yang saya katakan ya. mungkin ya. Datuk Seri apa responnya Ya, terima kasih kepada yang bertanya tu. Sebenarnya saya pun telah pun a uh, uh, mendirikan uh, menubuhkan uh, task force di Jabatan Pengurusan uh, Polis Diraja Malaysia ni task force yang mana akan uh, ber, telah pun diberikan arahan untuk uh, bermesyuarat ya. setiap uh, ni uh, Empat kali seminggu ke untuk memutuskan permohonan-permohonan hmm. uh, yang apa ni uh, datang daripada kalangan anggota untuk betulka. Hmm. Uh, di samping itu juga penekanan diberikan uh, dasar saya ya uh, saya tidak mahu uh, seboleh-bolehnya suami dan isteri itu terpisah disebabkan hmm. oleh uh, pelbagai bagai faktor. Lah. Hmm. Jadi uh, atas pos ini tadi um, akan uh, apa ni. Uh, bersidang uh, sekerap yang boleh ya uh -huh. kalau uh, sewaktu ini saya dipahamkan 8 kali sebulan uh -huh. saya mau kali ini 16 kali di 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 digandakan okay. kepada 16 kali uh, sebulan uh -huh. yang empat kali seminggu mereka uh -huh. akan bersidang memutuskan uh, menimbang setiap permohonan ya uh -huh. dengan penekanan diberikan uh, keutamaan diberikan kepada permohonan di mana suami dan isteri tersebut terpisah okay. ya itulah lepas tu tentang pengwujudan jawatan-jawatan membanyakkan jawatan-jawatan apa ni Disabah jawatan di Sabah khususnya eh kita telah memohon daripada kepada kerajaan ah penubuhan tentang dua batalion pasukan polis gerakan gerakan am di pantai timur dengan sekiranya diluluskan itu bermakna lebih 1,200 200 jawatan baru akan diwujudkan so itulah Uh, tindakan yang uh, saya ambil ya, yeah. untuk nak uh, mengurangkan tadi yang saya kata tadi uh, uh, kegusaran yang dihadapi yeah. tekanan yang dihadapi oleh mereka yang uh, terpaksa berjauhan mm -hmm. dengan, dengan keluarga ataupun daripada tempat kampung halaman. Yeah. Mereka yang tinggal lagi lima tahun uh, yeah. untuk bersara tersebut akan diberi utamaan untuk mereka balik kembali hmm, ke daerah masing-masing kampung asal. Kalau dalam sektor pendidikan guru-guru tu Hafiz buat tadi cikgu apa guru duka lara duka. dia ada istilahnya tu. Ya, ya, ya. Maknanya polis pun ramai ya. Ya ya ah, ramai. 17000 permohonan pertukaran pertukaran. Saya ya. bersimpati dengan pegawai-pegawai saya di jabatan pengurusan ni tadi hmm. siang dan malam ya. sehingga saya telah, telah memberikan tawaran kepada mereka you bermusyarakahlah you putuskanlah siapa banyak hmm. saya akan saya akan tanggunglah hmm. you punya allowance kerja lebih masa <laughs> sampai begitulah <laughs> okay. Okay. untuk memberi kami ke semangat yeah. untuk untuk apa ni dapat menggandakan yeah. lagi tindakan memutuskan pemohonan-pemohonan tersebut ya yeah. dan isu yang dikaitkan dengan transformasi PDRM ini adalah seringkali disebutkan IPCMC ni ya dan uh, dalam pemerhatian kami sebelum peralihan pentadbiran IPCMC ini kepada media seolah-olah tabu untuk disebut seolah-olahnya tetapi sejuru selepas berlakunya peralihan uh, perbincangannya mula melata jadi seolah-olah macam ada resentment yang apa yang kita nak sebut ya Uh, orchestrated resentment uh, dan kini IPCMC itu kalau kita lihat uh, paparannya di media sosial juga kelihatannya sudah mula lunak untuk diterima oleh PDRM. Uh, soalan saya apa pendirian peribadi Dato' Sri selaku Ketua Polis Negara kini dan mengapa realiti ini begitu berubah sekali antara sebelum dengan selepas berlakunya peralihan pentadbiran? Terima kasih Tuan Syahid. Uh, saya dah berapa kali saya teka, uh, sebutkan uh, bahawa saya ni berjiwa polis. Ya. Hmm. Kalau dikebos pun saya keluar polis lah hmm. Saya lahir di beret polis. Arwah orang tua saya polis. Uh, lepas itu uh, saya masuk bekerja uh, sebagai pegawai polis ya. hmm. Saya amat memahami, hmm. ya, memahami tentang uh, permasalahan yang wujud dalam PDRM. Sejak hmm. saya menyertai PDRM ni hmm. daripada tahun uh, 79 dulu hmm. ya, lebih kurang hampir 40 tahun yang dulu. Hmm. Saya memahami. Jadi saya sendiri sedar bahawa wujud kepincangan hmm. di sebalik usaha uh, ketua polis-ketua polis negara yang sebelum hmm. ini. Mereka memang mereka berusaha hmm. untuk nak memperbaiki uh, kepincangan ini. Hmm. Namun demikian uh, hakikatnya adalah bahawa uh, dilihat uh, tidak begitu efektif. Ya. Hmm. Uh, keadaan berterusan sebaliknya persepsi yang terbina semakin buruk hmm. ya, tentang uh, PDRN. So, jadi saya terima IPCMC ini bukan atas paksaan pengaruh sesiapa, hmm. At daripada kesedaran dari dalam hati Perlu saya sendiri dan saya membaca beberapa kejayaan yang telah dicapai oleh badan-badan uh, kepolisan daripada negara uh, di dari seluruh Selan dunia. Tahu, ya. Saya dapati bahawa uh, suruhanjaya-suruhanjaya yang ditumbuhkan untuk nak menangani persepsi ini tadi hmm. berjaya. Okay. Berjaya mengurangkan rasuah di dalam pasukan. Hmm. Ya? meningkatkan hmm. servis delivery mutu perkhidmatan yang disampaikan kepada orang ramai itu bertambah baik hmm. berganda-ganda baiknya hmm. ya jadi sekiranya saya sedar tentang kebaikannya mengapa harus saya tolak ya yeah. Dan saya juga telah ber, uh, berjumpa dengan uh, yang amat berhormat Perdana Menteri ya. dan saya telah meluahkan pandangan isi hati saya ya. dan yang amat berhormat uh, amat uh, peka sekali dan menerima ya. hakikat bahawa apa yang saya katakan itu ya. adalah yang sebenar-benarnya. Ya. Bukan direka cipta supaya polis diraja Malaysia ini mendapat uh, belanjawan yang lebih supaya dapat digunakan dengan untuk kegiatan membiayai kegiatan atau apa-apa projek yang tidak relevan kepada apa ni ya. Tidak. So saya yakin mm -hmm. yang Mat Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri mm -hmm. sendiri mm. uh, peker dan dan menerima bahawa apa yang saya bentangkan itu adalah fakta mm. bukan direka-reka. Ya. Yeah. So itulah IPMC, IPC IPCMC ini pada mulanya mendapat tentangan disebabkan tidak ada interaksi mm. di antara kami di dalam PDRM ya yeah. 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 dan juga mereka di dalam apa ni, khususnya pihak GIACC mm -hmm. selepas dia adakan beberapa uh, siri pertemuan, perbincangan yeah. barulah kita dapat tahu bahawa apa yang dihasratkan oleh kerajaan itu mm -hmm. sebenarnya baik yeah. pada kami dan apa yang kami takuti mm -hmm. uh, akan wujud beberapa peruntukan dalam undang-undang yang bakal diluluskan ini nanti yeah. akan mencengkam kami mm -hmm. ya, dengan secara yang tidak adil itu jauh merisik, tidak benar yeah. jadi akhirnya sekarang ini saya yakin anak buah saya menerimanya, yeah. yeah. dengan harapan bahawa kita terima IPCMC itu sebab hmm. dia akan memberikan banyak kebaikan Selinan. kepada anak buah. Ya, saya, saya tengok laporan medianya, Datuk Seri bersalaman dengan Tan Sri Abu Qasim. <laughs> itu kita lihat. Cuma dalam, saya, saya sempat hmm. berada di posisi saya mendengar kedua-dua belah. Yes. kerana tuntutan IPCMC ini sudah lama yes. jadi pelbagai hujah diberikan yes. dan hujah balas yang sering kali terpendam yes. apabila saya mengadakan forumnya dengan pihak PDRM adalah kebimbangan anggota dan pegawai adalah berkait tentang kebajikan yes. dan juga hak mereka ya yes. betul jadi mengapa timbulnya kerisauan ini dan bagaimanakah selepas pertemuan dengan GIACC kedua kebimbangan ini boleh dilunaskan uh, senang saja saya rumuskan ya ini sebenarnya mereka mendengar ya mendengar beberapa rekaan cerita-cerita hmm. daripada orang sumber yang sumber itu sendiri pun tak tidak memahami, tidak hmm. faham. Hmm. Jadi sekarang ni dah jelas dah apa -apa saya sendiri mengaturkan uh, satu persatuan bekas-bekas polis ni mm. uh, Respa Retired uh, Senior Police Association yeah. uh, satu rombongan itu bertemu dengan uh, Tan Sri uh, Abu Kassim mm -hmm. lebih kurang sebulan yang lepas atau tiga dan di akhir pertemuan tersebut saya diberitahu bahawa pihak Respa ni tadi mm. persatuan ni tadi berpuas hati dengan penjelasan yang diberikan oleh Tan Sri Abu Kassim mm -hmm. so jelas Beres. perkara yang tidak dulu mm. yang dibimbangi itu jauh mereset mm -hmm. apa yang mereka gambarkan sebagai satu apa ni undang-undang yang akan membelit PDRM ni hmm. dengan secara yang tidak adil itu okay. jauh meleset. Okay. Jadi itu dah akhirnya baik. Uh, mereka dapat menerima bahawa it's going to be a win-win okay. ya. masyarakat dan kerajaan untuk PDRM warga PDRM pun hmm. akan rasa terbela. Ya dan kita ingin image PDRM itu juga akhirnya ya. uh, diyakini Betul. oleh khalayak rakyat semua. Netizen bertanya ni nak sangat Datuk hmm. Seri menjawab ni jolok di mana? <laughs> <laughs> uh, saya telah pun uh, sebelum ini saya memberikan uh, <coughs> uh, kenyataan yang bahawa uh, kita dah pun kenal pasti di mana tempat beliau bersembunyi ya hmm. kita tahu dan uh, saya telah beritahu bahawa saya akan berunding dengan pihak tersebut hmm. untuk membawanya balik ya, hmm. dan rundingan masih berterusan hmm. ada sedikit adalah teknikal dari sudut apa ni semua okay. sekiranya pihak yang di sana itu ikhlas hmm. nak membantu kita okay. ya dan kita pula ikhlasnya mm -hmm. dalam isu Jolo ni, mm -hmm. ia bukan isu politik, mm -hmm. ia bukan isu terorisme, yeah. ia bukan isu uh, di mana uh, dia ni akan dibawa balik dan mm -hmm. dianiyani. Mm -hmm. Beliau adalah seorang penyediaan, mm -hmm. so. Dalam hubungan antara dua negara dengan mana-mana pun. Ya. Ya. Dengan kita, dengan Indonesia, kita mm -hmm. dengan Sri Lanka, mm -hmm. kita dengan apa. So sekiranya dia seorang penjenayah, dia menjadi tanggungjawab apa inilah, untuk nak memenuhinya. Ya. Dan kita memberikan jaminan bahawa tidak akan berlaku penganiayaan mm -hmm. ke atas sesiapa pun. Mm -hmm. Jadi, dia kena hadapilah proses undang-undang ya. itu. Undang -undang ya. undang. Insya-Allah, hmm. insya-Allah saya masih lagi dalam proses apa ni untuk membawa Mungkin pulang. ada ya. hikap di sana ya. di sana sini. Ya. Tapi saya menuju ke arah tu. Ya. Datuk Seri ya, ini sembang-sembang di kedai kopi lah kawan-kawan semua. Hmm. Saya, saya nak mengangkat ini kerana inilah yang akhirnya juga membawa persepsi yang mungkin tidak manis, tidak molek termasuklah kepada selective prosecution yang kita dah bicarakan lebih awal hmm. berkait tentang membawa pulang Jolo ini. Hmm. Ini cakap kedai kopi lah biasa hmm. saya turunkan perbincangan. Dia kata alang-alang IS dekat lorong lubang tikus pun boleh dicari dan dimusnahkan kenapa jolo ni dah yeah. bertahun disebut ada di sana ada di sini bantuanlah diplomasi dan segala macam ini uh -huh. seolah-olah macam he is being protected by somebody who is so powerful ah ini cakap-cakap dekat kedai lah ni uh -huh. bagaimana kita menjelaskan ini kepada penonton kita malam ini uh, pada satu sudut itu nampaknya betul macam lah macam betul ya? sebab uh -huh. dia bebas untuk nak uh -huh. bergerak dari satu tempat ke satu tempat uh -huh. di sebalik kita telah mengeluarkan pihak interpol telah mengeluarkan red notice yeah ini yeah. bermakna di mana menjadi tanggungjawab negara mm -hmm. tersebut untuk mengambil tindakan menahannya dan menyerahkan kepada pihak yang menuntut ya mm -hmm. so betul dari sudut mm -hmm. itu tapi ialah seperti yang saya kata tadi dalam proses perundingan ini pihak yang di sana itu mestilah bersedia ikhlas jo. untuk mm -hmm. memenuhi tuntutan mm -hmm. tersebut yeah. yeah. ya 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 baik saya teringat dengan kata-kata datuk sri uh, perbincangan untuk membawa balik jolo tadi perlu dilakukan dengan cermat dan hemat yeah. supaya tidak mengganggu proses membawa pulang. Yeah. Dan um, saya ada soalan sebenarnya berkaitan dengan IPCMC kita bawa semula okay. IPCMC okay. dan uh, ramai netizen bertanyakan tentang IPCMC. Saya fikir mereka ini adalah anggota polis mungkin. Mereka berkatakan bahawa adakah IPCMC ini tidak akan bertindih dengan Jabatan Integriti Pematuhan Standard okay. yang sedelah, telah sedia ada wujud ini? Yeah. Tidak. Uh, itu telah dijelaskan ya jabatan integriti dan pematuhan standard tetap dengan tanggungjawab dan kuasa yang ada hmm. pada mereka untuk memainkan peranannya ya hmm. so tidak timbul soalnya uh, jabatan integriti dan pematuhan standard ini akan jadi ya. tidak relevan ya, ya. Uh, mereka sebagai macam dijadikan sebagai post box saja hmm. tidak berfungsi di mana-mana apa-apa ya. tidak mempunyai apa-apa fungsinya hmm. nah, sebaliknya uh, dengan penubuhan IPCMC ini, jabatan integriti dan pematuhan, pematuhan standard ini akan saya perkasakan yeah. dengan dengan uh, apa ni uh, tenaga yang lebih ramai. Yeah. Uh, yeah. Saya nampak bahawa keperluan ni tadi mm. mempunyai peranan dan mereka telah membuktikan mm. sejak akhir-akhir ini... -akhir okay. banyak tindakan yang telah diambil ke atas mm. apa ni perbuatan-perbuatan uh, salah laku mm. Saya yakin mm. uh, JPS ni akan relevan dan uh, dia akan kekal memainkan yeah. peranan yang penting yeah. dalam menangani benda. masalah keruntuhan yeah. disiplin. Ya. Yeah. Datuk Seri Tadi Hafiz ada menyatakan ya apabila kita melungsuri uh, net Season yang memberikan pautannya di Facebook ramai yang memuji dan mereka memuji kepribadian sosok. Saya ingin mengungkap, mengungkapkannya sebegini Datuk Seri. Saya menjangkakan rakyat yang sebelum ini mendengar persepsi buruk ini apabila Datuk Seri membawa satu naratif yang 180 darjah berbeza daripada apa yang sudah lumrah kami dengar, maka saya kira pujian mereka itu sebenarnya adalah merupakan suatu pengharapan to see real change in PDRM. Apakah boleh saya ungkapkan sebegitu? Ya, terima kasih Tuan Said. Uh, I think uh... Uh, saya uh, dengan yakin di sini mengulangi pendirian saya bahawa usaha saya untuk nak mengembalikan integriti di dalam PDRM ni tidak bukan uh, melepaskan batu di tangga. Uh, harapan yang diberikan oleh orang ramai terhadap uh, kepimpinan saya itu uh, saya amat berterima kasih. Saya sendiri pun amat bimbang sekiranya saya gagal melaksanakan itu. Dan setiap kali saya sebelum keluar rumah saya berdoa hmm. supaya saya tidak tersilap langkah, hmm. saya terlupa yeah. ya, tentang janji ikrar yang telah saya buat. Yeah. So saya minta saya sentiasa tidak tidak uh, alpha lah, tidak hmm. leka. Saya menyeru dengan anak buah saya semua jangan malu, hmm. jangan malu mengakui kesilapan yang telah okay. lalu. Ya. Saya tidak mahu mengungkit kesalahan-kesalahan yang dulu mungkin pada suatu ketua polis ketua polis negara yang lepas mereka sendiri pun berusaha ke arah itu ya. hanya pencapaiannya tidaklah sebagaimana yang diharapkan. Ya. So saya menyeru kepada anak buah saya kembalikan balik integriti ya. dalam diri masing-masing ya sebelum terlambat ya. ya. Okay. Sejak akhir-akhir ini pun banyak kes-kes ya. tangkapan oleh SPRM telah ya. berlaku. Ya. Jadi sebelum terlambat itu patah balik. Okay. Uh, bersama dengan saya Sama-sama ya? yeah. kita berjuang beri, Memberikan perkhidmatan yang terbaik yeah. Untuk negara Ya, yeah. I amin mean, so. Mudah-mudahan terus diberikan kekuatan Dan terus terbimbing Untuk melakukan lebih banyak kebaikan Thank Datuk saya, saya preman Saya tak tabik Saya salam <laughs> <laughs> Terima kasih Datuk Sri Kerana bersama terima pada malam ini terima terima Mahal tu Sebab <laughs> tadi aku janji Yang ditonton oleh penonton kita pada malam Terima, <laughs> terima kasih sekali lagi Pada Datuk, Datuk Sri Okey Hafiz uh, Usai kita pada malam ini Dan uh, mudah-mudahan anda uh, Mendapat banyak itibar Daripada perbincangan pada malam ini Ikuti kami selanjutnya untuk minggu-minggu mendatang -minggu kita jumpa lagi selamat